Lepas ni kita lihat pula siapakah pelakon lelaki terbaik drama rantaian. Calon-calonnya ialah Jordan Voon, Green Wall, Erin Dawson, Nafas, Sawyer Leong Grove Behind the Sun, Adi Putra, Teratai Kemboja, dan juga Syafiq Khan, Noor. Wow, dekat belakang ni ada Syafiq Khan punya pemain. Supporters ya. Mana apa ni, Rosham, Rosham fan mana? Nampak? Nora fan, Nora fan? Nora fan tak ada, insyaAllah. Jadi semua fan-fan diorang ni sebenarnya merangkumi kita punya fan. Okey, Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saja kita nak bagi diorang relax, siapa yang pemenang ya, ni kan? Okey, Nora. Okey, jom. Jom, jom. Pemenang bagi anugerah pelakon lelaki terbaik drama rantaian dimenangi oleh... Syafiq Khan Noor! Syafiq Khan! Terima kasih, Alhamdulillah. Ini rezeki ibu ayah saya. Saya terima kasih kepada Encik Abdul Razak dan Rohaya Sulaiman, dua bapak saya. Terima kasih kepada Tim Noor. Terima kasih kepada TV3. Yeah, especially untuk director saya, Abang Ijad. Thank you so much. Scalabus!